Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini, saya akan pasang sebuah bajet gaming PC dan menariknya, kita akan guna prosesor dari Intel, iaitu Intel Celeron G5799. Prosesor ni kan, dia ada 2 core dan juga 2 thread. Kalau kita judge on paper, kita tak rasa yang prosesor ni boleh digunakan untuk main game, even kita gabungkan dengan grafik card lain. Tapi kali ni, saya akan gabungkan dengan GTX 1650. Kita akan tengok sama ada gabungan 2 item ni, prosesor dan juga grafik card ni, boleh bawa game yang selalu rakyat Malaysia main. So, dalam video kali ni, saya akan kongsikan dengan anda cara untuk pasang PC ni dan juga saya akan kongsikan performance dia macam mana. Harga untuk total PC kita kali ni ialah RM1,800 Malaysia. Anda bersama saya, Ashraf Jafri, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! Okay guys, prosesor kali ini kita akan guna Intel Celeron G5900. Untuk pasang prosesor Intel, anda kena pastikan lekukan yang ada dekat tepi kiri kanan prosesor lagakan dengan lekukan yang ada dekat soket motherboard. Letak secara perlahan-lahan supaya tak rosakkan pin yang ada di soket motherboard. Kalau bengkok sikit je pin tu, parah bosku. Lepas tu tutup dan tarik batang besi ni ke bawah, lock, dan automatically cover warna hitam akan melompat keluar. Macam kau untuk Intel stock cooler, walaupun design dia hodoh dan Intel tahu benda ni dari dulu sampai sekarang, cooler ni dia datang sekali dengan thermal paste. Cara pasang dia senang saja, budak tadika pun boleh. Masukkan kaki dia ke dalam lubang-lubang yang ada di motherboard, lepas tu tekan ke empat bucu dia. Tak. Lepas sudah masuk, sambungkan connector fan ke header CPU fan di motherboard macam ni bosku. Next ialah RAM. Kita akan guna Petrock Viper 8GB DDR4. Untuk pasang RAM, tengok panjang kaki dia yang mana pendek, yang mana panjang, dan sesuaikan dengan soket RAM yang ada di motherboard. Masukkan hingga kedua-dua cangkut dekat tepi soket tu, clip. Alright guys, untuk projek kali ni sebenarnya kita guna SSD lain, tapi disebabkan saya buat benchmark dan semua game saya dah install masuk ke dalam AGI 1TB NVMe ni, saya guna dululah SSD ni. Cara pasang dia memang senang gila guys. Masukkan ke dalam soket, ikut panjang header kat depan SSD tu dan skru. Tapi sekali lagi, takut anda Melayu dan Melayu mudah lupa, sebenarnya kita akan guna SSD SATA biasa, bukan yang ni. Siap bab motherboard, prosesor, CPU cooler, dan RAM dan juga SSD. Sekarang beralih ke part lain, which is casing, power supply dan juga graphic card. Casing, kita akan guna Inversion R300 dan malangnya walaupun casing ni dah datang dengan 4 biji fan out GB, Inversion tak pasang untuk kita sebab mereka nak jimat kos buruh guys. Kita kena pasang sendiri. Penat babe. Jadi saya pasang 3 fan dekat bahagian depan sebagai intake fan ataupun kipas untuk sedut udara masuk, dan 1 dekat belakang sebagai exhaust ataupun kipas yang akan tolak udara dalam casing yang panas tu keluar. Keempat-empat kipas ni sambungan dia jenis Molex, sambung ke 4 connector sebelum kita ke stage seterusnya. Kemudian masukkan power supply ke dalam kompartmen dia dan skru. Power supply untuk projek kali ni kita akan guna Kingsys 600W red LED. Walaupun brand ni tak popular tapi so far so good. Okey, sebelum kita pasang motherboard, masukkan dulu kabel power supply 8 pin ke dalam lubang atas kanan casing. Ini ialah salah satu teknik kabel management guys. Kemudian pasang IO shell. Kalau anda tengok betul-betul dekat IO shell ni, walaupun Abe cerah tak tunjuk kepada anda, dia malas macam Inversion, dia ada lekukan-lekukan lubang keluar. Jadi tekan IO shell ke casing hingga melepasi lekukan-lekukan lubang tersebut. Tapi hati-hati, IO shell ni sisi-sisi dia tajam. Nanti luka tangan, batal puasa.
Tiba. Bila dah siap, baringkan casing sebab kita akan pasang motherboard. Jangan baringkan benda lain, bahaya. Sekarang cucuk masuk kabel PSU 8 pin ke soket motherboard sebelum skru motherboard ke casing. Dan selepas siap skru motherboard ke casing, masukkan kabel 24 pin ke motherboard ikut lubang yang ada di bahagian tengah. Sekali lagi, ini ialah jurus kabel management peringkat halilintar. Kemudian sambung semua kabel I/O from panel ke motherboard macam HD audio, kabel USB 2.0, 3.0, power button dan lain-lain. Kalau anda tak tahu, anda noob, rujuk buku manual yang diberikan. Macam saya, macam Abang Cerah, dia tak perlukan, dia pro. Lepas siap, barulah kita pasang graphic card which is Gigabyte GTX 1650. Masukkan dalam slot PCIe yang panjang dan tekan sampai cangkut di motherboard tu. Klik. Bila selesai, sambung kabel power supply 6 tambah 2 pin, tapi dalam kes kali ni kita akan guna 6 pin sahaja. Lepas dah yakin semua kerja tadi selesai, sekarang tinggal stage yang terakhir which is kabel management belakang motherboard tray. Ikat kabel ikut kumpulan dan paling hampir supaya nampak kemas, tapi ingat jangan tebal sangat sebab bergantung pada space yang ada di belakang motherboard tray tu. Casing yang bagus dia bagi space yang besar kepada kita, dan casing yang bagus juga dia bagi tempat ikat kabel yang mencukupi. Tapi bukanlah Invasion R300 ni. Casing bajet je pun, so kita tak boleh nak komplain banyak. Dan selesai, inilah hasil akhir PC gaming bajet Intel yang Abang Cerah pasang. Minasama, gorang kudasai. Okey, terima kasih kepada Cerah atas tutorial yang saya consider senang untuk kita faham lah. Sebelum saya kongsikan dengan anda performance untuk PC gaming bajet Intel yang saya buat ni, saya nak kongsikan dengan anda tentang casing Invasion R300 yang saya guna untuk projek kali ni lah. First kali dari segi dia punya outlook, exterior dia, saya boleh kata yang casing ni dia ada gaming feel. Dia punya front panel tu nampak garang dengan RGB punya lampu, memang lawa habis lah. Dia punya airflow pun tak ada masalah. Anda jangan bimbang anda punya PC temperature naik gila-gila lah. Tapi dia, apa yang saya nak highlight kepada anda, yang pertama dari segi build quality, sesuai dengan harga dia RM139 tu, build quality dia bila kita ketuk tu, kita dapat rasa yang ni dibuat dari material yang murah. Lepas tu dia punya space dekat belakang motherboard tray, tempat kita letak banyak-banyak kabel tu, space tu sangat sempit hingga bila kita nak tutup side panel belah belakang tu akan ada masalah. Itu saja yang saya nak cerita tentang Invasion R300. Okey, tentang performance pula, kalau anda main game macam Dota 2, CSGO, PES, FIFA, Fighting Naruto, Ultimate Storm bagai tu, anda boleh main dengan mid setting dengan jayanya, low setting dengan gayanya. Tapi kalau anda main game macam PUBG, lepas tu GTA 5, lepas tu Apex Legend, yang mana game-game ni perlukan prosesor dan juga graphic card serentak, which is Dota 2 tadi pun sebenarnya dia pakai prosesor, tapi saya tak pasti kenapa result dia cantik dekat situ. But untuk GTA 5, Apex Legend dan juga PUBG ni, saya sarankan anda main dengan low setting sajalah. Actually dia boleh main dengan mid setting, tapi saya perasan sepanjang saya test tu ada berlaku stuttering, ada berlaku lagging lah dekat game tu. So saya suggest anda main dengan low setting. Okey, untuk AAA game pula, saya test dengan 2 game sahaja, iaitu Control dan juga Battlefield 5, which is saya suggest kepada anda supaya matikan niat anda untuk main AAA game dekat PC yang saya buat ni, sebab memang tak boleh main langsung. Even very low setting. Untuk Control tu, saya nak masuk ke dalam game pun, dia punya loading time sejam pun belum habis dia punya animation tu. So,
hentikan yang anda memang tak boleh main. Untuk recording gameplay, saya record Dota 2, lepas tu saya tengok balik, dan masa saya main game tu pun FPS dia tak drop sangat. So anda boleh record gameplay dan upload dekat YouTube dan buat duit lah. Seterusnya untuk graphic editing, saya test guna Adobe Photoshop. Tak ada masalah, anda boleh edit gambar yang anda nak sesuka hati, berapa layer anda nak, lepas tu effect blur ke, opacity anda nak main ke, lepas tu layer setting anda nak buat macam mana pun terpulang pada anda, tak ada masalah. Tapi bila saya nak edit video guna Adobe Premiere, yang ni better stop juga sebab memang tak boleh buat. Saya suggest anda untuk guna alternatif lain macam Filmora ke, baru okey lah. Dengan harga RM1799, bagi saya dia dah capai apa yang kita target pada peringkat awal, sebab ini ialah budget gaming PC. Jadi kita target game pun kita nak main low ataupun mid setting sajalah. Kalau anda nak main Dota 2 dengan higher setting, CSGO higher setting, ataupun anda dah nak main AAA game, saya suggest anda untuk upgrade processor ke i3 ataupun i5 lah. Sebab spek yang lain, dia punya hardware yang lain yang saya guna dalam projek kita kali ni, dia tak ada masalah. Even untuk graphic card, saya boleh kata itu adalah one of the best affordable graphic card yang ada bawah RM1,000 Malaysia. Kalau anda berminat untuk beli PC yang saya buat kali ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below untuk satu persatu dia punya hardware list tu lah. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.